Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang sekali lagi sudi singgah di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang akan membedah pelbagai kisah kontroversi dan juga bintang-bintang Gusti kegemaran anda. Minggu ini kita nak membedah dan bercerita tentang seorang lagi bintang Gusti yang boleh dikatakan sebagai antara yang paling kuat, paling gagah di dalam industri Gusti profesional, tidak lain dan tidak bukan iaitu Brock Lesnar. Apakah cerita yang kita nak bedah tentang Brock Lesnar pada minggu ini? Nak tahu? Teruskan bersama saya. Baik, Brock Lesnar merupakan seorang individu yang lahir sebagai Brock Edward Lesnar pada tanggal 12 Julai tahun 1977. Brock Lesnar lahir di South Dakota dan merupakan anak kepada dua orang individu iaitu Stephanie dan Richard Lesnar. Beliau membesar di ladang ibu bapanya di Webster berdekatan dengan South Dakota. Dia ni ada darah campuran Jerman dan Polish ataupun Poland, dan ada dua orang abang iaitu Troy dan Chad, dan juga seorang adik perempuan bernama Brandy. Brock telah mula bergusti sejak di bangku persekolahan lagi, di mana ketika beliau di college di Bismarck State College, sebuah universiti di Minnesota, Lesnar telah bergusti secara aktif dalam bidang gusti amatur. Kemudian tidak lama selepas itu ditawarkan untuk bergusti di Pusat Pembangunan Bakat WWE pada awal tahun 2000 dulu, iaitu OVW atau Ohio Valley Wrestling. Dan menariknya, semasa beliau mula-mula debut di WWE pada tahun 2002 dulu, Lesnar telah memenangi kejuaraan utama WWE 5 bulan selepas debutnya ketika berumur 25 tahun, menjadikan beliau sebagai juara paling muda pernah tercatat dalam sejarah industri gusti di WWE. Pada tahun 2004, setelah rasa penat dengan industri, tiba-tiba beliau macam terkena culture shock dengan jadual kerja yang begitu padat dan sebagainya. Brock Lesnar telah mengambil keputusan untuk meninggalkan pentas WWE, di mana perlawanan terakhirnya adalah di acara WrestleMania 20 menentang Goldberg. Dan selepas meninggalkan WWE, beliau beralih arah menyertai NFL atau National Football League dan menjadi salah seorang pemain pertahanan untuk Minnesota Vikings. Tetapi malangnya, sebelum start musim 2004 itu, namanya telah pun digugurkan atas sebab-sebab yang tidak diketahui, oleh kerana tak ada nasib dalam industri ataupun permainan bola sepak American football. Pada tahun 2005, Lesnar rujuk semula ke dalam industri gusti apabila beliau menandatangani kontrak bersama New Japan Pro Wrestling dan sempat memenangi kejuaraan IWGP Heavyweight Championship di sana, dan memenangi kejuaraan itu di perlawanan pertamanya di NJPW. Tapi malangnya beliau tidak lama di New Japan Pro Wrestling ni kerana terdapat beberapa pertikaian tentang hal-hal kontrak di sana. Dan juga beliau ketika menjadi IWGP Champion itu sempat juga bergusti di Inoki Gunami Federation IGF yang merupakan pesaing kepada NJPW ketika itu. Setelah bergusti di Jepun, Lesnar kembali semula ke Amerika, dan pada tahun 2006 Lesnar meneruskan kariernya sebagai seorang petarung MMA apabila beliau menyertai sebuah promotion MMA iaitu Hero, dan telah memenangi perlawanan MMA-nya yang pertama menentang Min Soo Kim pada Jun 2007. Di atas prestasi yang sangat cemerlang dan mengagumkan, Lesnar telah pun dipelawa atau ditawarkan untuk menyertai Ultimate Fighting Championship UFC yang merupakan promotion MMA yang paling gah di dalam dunia ini. Tetapi dalam perlawanan sulungnya di UFC, beliau telah pun tewas kepada Frank Mir dan menang dalam perlawanan kedua selepas itu apabila menewaskan Heath Herring. Dan pada November 2008,
Lesnar membuktikan yang beliau bukan seorang yang besar-besar dalam MMA ini apabila berjaya menewaskan Randy Couture untuk menjadi juara heavyweight dunia UFC. Tetapi tidak lama selepas beliau memenangi kejuaraan terhebat dalam UFC itu, beliau terpaksa berehat dan mengenepikan seketika kerjanya sebagai seorang petarung MMA di UFC kerana terlibat dengan penyakit diverticulitis. Nanti kita akan cerita lagi apa penyakit diverticulitis ini. Dan beliau telah kembali ke acara UFC 116 dengan menewaskan juara heavyweight UFC interim ketika itu. Bukan Perdana Menteri aja dia interim, juara UFC pun ada interim juga, iaitu Shane Carwin, dan telah pun menggabungkan kejuaraan heavyweight itu menjadikan beliau sebagai undisputed UFC heavyweight champion pada ketika itu. Dan di acara UFC 121, Lesnar tewas kepada Ken Velasquez, dan selepas itu beliau terus terpaksa berehat sekali lagi kerana diserang penyakit diverticulitis dan perlu menjalani pembedahan. Perlawanan terakhirnya di UFC adalah di acara UFC 141 apabila beliau tewas kepada Alistair Overeem, dan selepas itu beliau terus mengisytiharkan dirinya bersara terus daripada pentas MMA dan UFC. Setelah merasakan bahawa masa depannya dengan MMA ini tidak berapa baik akibat dibelenggu dengan masalah kesihatan, akhirnya Brock Lesnar pada April 2012 kembali semula ke pentas gusti profesional apabila kembali menyertai WWE selepas 8 tahun. Dan di acara WrestleMania 30 2 tahun kemudian, Lesnar mencipta sejarah sebagai individu pertama yang telah memecahkan rekod undefeated streak, rekod tanpa kalah Undertaker di WrestleMania. Sepanjang bergusti selepas itu, Lesnar telah menggondol kejuaraan dunia sebanyak 5 kali dengan memenangi kejuaraan heavyweight dunia WWE pada 2014 dan menjadi juara universal paling lama di WWE, iaitu selama 504 hari, pemegang kejuaraan ke-6 paling lama dalam sejarah kejuaraan di WWE. Pada Jun 2016, Brock Lesnar cuba sekali lagi untuk kembali menghiasi pentas di Octagon apabila menyertai semula UFC 200 dan telah menewaskan lawaknya Mark Hunt secara unanimous decision. Tetapi oleh kerana selepas itu Lesnar disahkan telah mengambil beberapa bahan yang menjadi larangan dalam program anti-doping di MMA dan UFC, beliau telah pun digantung oleh UFC oleh Pesuruhjaya Sukan di Nevada dan telah digantung selama setahun serta didenda sebanyak $250,000. Rekodnya yang sangat cemerlang itu menjadikan Brock Lesnar sebagai satu-satunya individu yang telah pun memenangi kejuaraan UFC dan WWE. Satu rekod yang susah dan payah nak ditandingi oleh sesiapa saja. Di samping memenangi pelbagai kejuaraan, Brock Lesnar juga memenangi kejohanan King of the Ring pada tahun 2002, memenangi perlawanan Royal Rumble pada tahun 2003, pemenang Money in the Bank pada tahun 2019. Jadi oleh kerana faktor kecemerlangan Brock Lesnar dalam gusti dan juga mixed martial art itu menjadikan beliau sebagai satu-satunya individu yang mendapat layanan istimewa daripada pihak WWE. Ialah kerana beliau dinamakan sebagai one of the legit fighter, seorang yang memang betul-betul boleh bertarung tidak kira dalam industri mana sekalipun, sama ada gusti ataupun di MMA, dan menjadikan beliau antara nama yang begitu eksklusif dan elite. Even pada tahun-tahun semenjak beliau kembali ke WWE 2014 hinggalah tahun 2019, walaupun penampilannya hanyalah beberapa kali sahaja dalam setahun, tetapi beliau antara yang mendapat bayaran tertinggi di WWE. Dikatakan untuk tahun 2019 sahaja beliau dibayar sebanyak $12 juta hanya untuk membuat kemunculan yang hanya beberapa kali itu saja. Sesuatu yang orang kata boleh menyakitkan hati bintang-bintang lain, tapi itulah hakikat yang perlu diterima kerana Brock Lesnar merupakan seorang yang susah nak dicabar dan mempunyai nilai yang begitu tinggi di dalam industri ini.
Baik, itu adalah antara cerita-cerita kecemerlangan Brock Lesnar sepanjang bergusti sejak awal karirnya sehinggalah kini. Dan kini kita nak bercerita pula tentang beberapa kisah yang mungkin kita tak berapa tahu dan hendak kita bedah bersama pada edisi kali ini. Brock Lesnar ini sebenarnya beliau menghadapi masalah rabun warna, iaitu tidak boleh membezakan warna merah dan hijau. Ia satu condition yang dikatakan dihidapi oleh 8% daripada populasi lelaki di dunia ini. Ia bukan sahaja menjejaskan penglihatan untuk membezakan warna merah dan hijau, tetapi juga keseluruhan spektrum warna itu. Jadi kalau kata Brock Lesnar ni ambil ujian JPJ, mungkin susah beliau nak lulus kerana masalah rabun warna ini. Ketika berumur 17 tahun, Brock Lesnar telah menyertai Army National Guard, tapi masalahnya kerana masalah rabun warna yang dihadapinya itu telah menjadikan beliau dikesampingkan daripada jawatan tersebut, kerana kerja yang beliau nak terlibat itu banyak bermain dengan bahan-bahan letupan. Jadi kalaulah kata ada wayar hijau dan merah dan Lesnar tersilap memotong wayar itu, maka almarhumlah jadinya. Seperti yang kita katakan tadi, karier Brock Lesnar di UFC tergendala dan terbantut akibat masalah diverculitis. Ia merupakan satu penyakit yang berkaitan dengan sistem dalam perut Dan ada satu macam ketumbuhan dalam kolon seseorang individu itu. Pada asalnya doktor tak dapat nak trace dari mana punca sakit perut yang sering dihadapi oleh Brock Lesnar ini, dan ianya telah pun lama sebenarnya dihadapi oleh Brock Lesnar, tapi beliau lambat menerima rawatan dan akhirnya penyakit itu semakin melarat. Tapi nasib baik sempat dikesan dan beliau telah pun menjalani sesi pembedahan untuk membuang masalah diverculitis itu. Pada tahun 2002 sehingga 2004, ketika itu Brock Lesnar betul-betul mencipta nama, walaupun beliau boleh dikatakan sebagai budak baru di WWE, sehingga beliau berjaya menewaskan The Rock di acara SummerSlam 2002 dan menjadi juara WWE ketika umur 25 tahun. Tetapi oleh kerana culture shock yang dihadapinya dengan jadual kerja yang begitu padat, travel ke seluruh dunia, Brock telah menghadapi masalah ketagihan alkohol dan juga pil penahan sakit. Dan kerana itulah, seperti yang pernah saya ceritakan dalam siri Bedah Gusti sebelum ini, iaitu Plane Ride from Hell, penerbangan dari neraka yang boleh anda ikuti di pautan di atas. Akibat ketagihan dan pengambilan bahan-bahan terlarang ini secara berlebihanlah menyebabkan beliau dan Mr. Perfect bergelut dalam kapal terbang sampai nyaris pintu kapal terbang nak terbuka kerana masing-masing dua-dua dah tingtong. Dan insiden itulah menyebabkan Mr. Perfect dilepaskan daripada WWE kerana telah berlaku near miss incident. Kalau silap gayanya, kapal terbang boleh terhempas akibat pintu kapal terbang itu terbuka secara kecemasan akibat pergelutan dua makhluk itu. Selain mempunyai ladang yang besar di kawasan kediamannya, Brock Lesnar juga merupakan seorang yang aktif memburu dan merupakan salah seorang ahli dalam National Rifle Association di tempatnya. Dan pada tahun 2011, Brock pernah menghadapi pertuduhan kerana memburu secara haram akibat beliau dah tembak rusa tu tapi dia tak tag dengan proper, dengan betul, dan akhirnya beliau telah pun didenda sebanyak $1,500 dan telah diharamkan daripada memburu di Kanada selama 6 bulan. Menjadi seorang bintang membuatkan anda merupakan seorang yang popular, masyhur dan glamorous lah orang kata, dan setiap kali terbang ke sana sini untuk sesi jelajah pastinya akan dikerumuni oleh peminat. Tetapi itu bukanlah sesuatu yang disukai oleh Brock Lesnar, kerana dalam apa jua acara yang disertainya, Brock Lesnar seboleh-bolehnya cuba untuk mengelak daripada dikerumuni oleh peminatnya. Kalau ada pun peminat-peminat yang berjaya mengambil gambar atau selfie dengan Brock, mungkin kalau kita tengok wajah Brock ataupun ekspresinya tidak berapa ikhlas lah ketika bergambar dengan peminat-peminatnya. Satu perkara juga tentang kehidupan ataupun gaya hidup sosial Brock di WWE khususnya, beliau ni tak berapa suka bergaul dengan orang ramai. Mungkin
kerana beliau ni seorang yang pendiam, bukan seorang yang peramah dan sebagainya. Tapi hanya seorang sahaja ahli Gusti yang betul-betul memang kamcing dan ngam lah dengan dia. Tidak lain dan tidak bukan adalah Shelton Benjamin, kerana mereka adalah dua sahabat yang telah pun lama berkawan sejak zaman kolejnya dulu, dan juga teammates dan roommates dalam pelbagai pasukan dan Gusti, sehingga tahun 2003 itu pun ketika mana mereka masing-masing menyertai WWE, Brock Lesnar dengan haluannya, dan Shelton Benjamin pun ketika itu menyertai Team Angle bersama dengan Kurt Angle dan Charlie Haas. Dalam autobiografinya yang pernah diterbitkan pada tahun 2011, selepas beliau meninggalkan WWE pada tahun 2004, pada ketika itu hidupnya macam agak bercakacir, macam huru-hara sedikit, dan beliau pernah terfikir untuk menusuk kerongkongnya dengan pedang. Dan kerana itulah beliau nak mencipta kenangan itu dan mengabadikannya dengan tatu pedang itu di dadanya. Brock juga dikenali dengan pelbagai nama-nama yang menggerunkan seperti Anomaly, The Beast Incarnate, The Mayor of Suplex City. Tetapi ianya berbeza ketika zaman kanak-kanaknya dulu, kerana sewaktu kecil beliau telah digelarkan sebagai Broccoli. Perkara ini didedahkan di dalam DVD dokumentari Brock Lesnar Here Comes the Pain yang pernah diterbitkan satu ketika dulu. Bayangkan nama beliau, Broccoli Lesnar, tak ganas langsung kan. Dan ketika beliau menyertai New Japan Pro Wrestling dulu, satu budaya penggusti di Jepun ini adalah untuk mereka-mereka yang baru tiba ke Jepun ini, tradisi ketika itu adalah mereka perlu dilempang oleh legenda Antonio Inoki. Kira macam ujian pertama lah nak lepas, nak menjadi seorang bintang yang hebat di Jepun, ataupun salah satu syarat nak bergusti di dojo di Jepun. Tapi Brock Lesnar antara mereka yang berani mempertahankan maruahnya dengan berkata, tak ada sesiapa pun yang boleh tempeling aku. Even Antonio Inoki pun jangan harap. Aku adalah Brock Lesnar, jangan siapa-siapa berani. Dan Brock Lesnar berjaya survive jugalah di Jepun pada ketika itu, walaupun beliau telah melanggari tradisi yang menjadi budaya turun-temurun para penggusti di sana. Baik, itu di antara cerita yang boleh kita kongsikan tentang Brock Lesnar. Tetapi tidak lengkaplah siri bedah Gusti Brock Lesnar ini kalau kita tidak bercerita sedikit tentang hubungannya bersama dengan isterinya pada waktu ini, iaitu Rina Mero ataupun Sable. Macam kita tahu, Sable telah pun mula tampil di WWE pada tahun 1996 apabila mengikuti suaminya Mark Mero yang membuat kemunculan di WWE selepas bergusti di WCW sebelum itu. Dan pada tahun-tahun lewat 90-an itu, di zaman-zaman peak Attitude Era, Sable banyak terlibat dalam beberapa storyline yang tidak berapa menyenangkan, tapi menyenangkan jugalah pada pandangan mata orang lelaki yang bermata keranjang ni. Beberapa kes-kes yang perlu dilakukan oleh Sable tetapi tidak direstui oleh dirinya lah. Disampaikan Sable pernah mengancam untuk menyaman WWE lebih daripada 100 juta kerana dakwaan berlaku gangguan seksual, manipulasi dan juga pelbagai perkara yang tidak diingini oleh Sable ketika bergusti dan beraksi untuk WWE. Tapi nasib baik ianya berjaya diselesaikan di luar mahkamah. Dan mengejutkan, pada tahun 2003 Sable kembali semula di pentas WWE, walaupun sebelum itu beliau telah berkerat rotan, berpatah arang bersama dengan syarikat Vince McMahon tersebut. Dan ketika kembali ke WWE itulah mulanya hubungan asmara di antara Sable dan juga Brock Lesnar. Pada waktu itu Brock Lesnar baru berumur 26 tahun, manakala Sable pula telah berusia 35 tahun. Dan ketika mana mereka mula berhubungan itu, sebenarnya Rina ataupun Sable masih lagi menjadi isteri kepada Mark Mero. Tetapi walaupun berbeza umur hampir sedekat, ini tidaklah menghalang untuk mereka serasi dan terus menjalin hubungan sehinggalah berakhir ke jenjang pelamin tidak lama selepas itu. Dan akhirnya pada tanggal 6 Mei 2006, kedua-dua mereka disatukan sebagai suami isteri ketika mana Brock Lesnar
bergusti di New Japan Pro Wrestling ketika itu. Dalam sebuah temu bual bersama podcast, Jim Ross, bekas suami beliau Marc Mero, pernah bercerita tentang hubungan yang terjalin di antara Brock Lesnar dan Sable dan bagaimana rumah tangganya yang berantakan pada hujung-hujung tahun 2002 itu. Semasa Brock Lesnar dan Sable mula menjalin hubungan, kata Mero, mereka masih lagi suami isteri. Tetapi ketika itu dah mula bermasam muka, tidak tinggal serumah dan sebagainya. Marc Mero merasakan memang rumah tangga mereka tidak dapat diselamatkan lagi. Ya, beliau call Sable tak berjawab dan sebagainya. Dan pada ketika itu Marc Mero merasakan, oh, bini aku ni dah jumpa orang lain rasanya. Dah ada agaknya jantan gatal, penggusti lain yang dah mula masuk line, usha line, dah mengacau isteri aku. Yang pada ketika itu Marc Mero kata, kalau aku tahulah siapa Malaon yang cuba nak kacau bini aku ni, memang siaplah kena lipat dengan aku kan. Tapi apabila beliau mengetahui bahawa individu yang menjalin hubungan dengan isterinya itu adalah Brock Lesnar, beliau kata, alamak, Lesnar okeylah kot, tak apalah, aku maafkanlah isteri aku ni dan aku lepaskanlah beliau. Biarlah isteri aku ni menjalani hubungan ataupun episod baharu dengan siapa yang beliau ingini. Mungkin kerana faktor Brock Lesnar lah. Kalau kerana beliau tahu memang beliau tak boleh nak makan Brock Lesnar, jadi angkatlah bendera putih. Dan setelah hampir 15 tahun menjalinkan hubungan sebagai suami isteri, mereka berdua telah dikurniakan dengan 2 orang anak lelaki, Turk 7 tahun dan juga Duke 6 tahun. Tapi Brock Lesnar pun ada anak juga sebelum tu bersama dengan isteri terdahulu, dah berumur 14 tahun pun. Sable juga telah pun mempunyai anak bersama dengan Marc Mero, iaitu Maria, yang kini telah pun berusia 28 tahun. Dah tua dah kan. Kalau kita tengok, memang Brock Lesnar dan Sable betul-betul jaga privasinya lah. Jarang kita tengok mereka mempertontonkan anak mereka di kaca TV, tidak seperti bintang-bintang lain. Even cerita-cerita peribadi itu tidak pernah dipertontonkan kepada umum, even di laman-laman sosial seperti Instagram, Facebook dan sebagainya. Dan juga kediaman mereka juga terletak di sebuah kawasan yang agak pedalaman di sempadan Amerika dan Kanada. Memang Brock Lesnar dan keluarganya ni memang tak suka bercampur sangat dengan masyarakat dan hanya membawa hal sendiri saja di tempat mereka. Baik, itu dah cerita tentang Brock Lesnar yang boleh kita kongsi dan bedah pada kali ini. Tidak dinafikan Brock Lesnar memang merupakan seorang bintang yang sukar untuk ditandingi prestasi dan kecemerlangannya oleh mana-mana bintang yang ada pada hari ini. Terima kasih kepada anda semua yang menonton. Kita jumpa lagi pada edisi yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.